Sidang kemunca kumpulan 8 negara membangun D8 Malaysia terus komited dan konsisten menyuarakan isu berhubung penindasan etnik Rohingya dalam usaha menarik perhatian dunia agar isu itu dapat ditangani dan diselesaikan dengan segera. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zaid Hamidi berkata menerusi sidang kemuncak D8 yang berlangsung di Turki, Malaysia sekali lagi akan menggunakan landasan pertemuan antarabangsa mendesak pihak terlibat menghentikan sebarang bentuk kekejaman terhadap etnik Rohingya. Malaysia merupakan negara pertama menyuarakan isu Rohingya pada sidang kemuncak D8. Ia dikemukakan Menteri Luar Dato' Sri Anifah Aman dalam ucapannya pada sesi ke-17 yang berlangsung semalam. Cukup jelas dan kita harap Turki yang mempengerusikan negara D8 ini, D8 ini akan cukup mengambil kepedulian terhadap permasalahan di Rohingya biarpun kumpulan negara-negara D8 akan memberikan tumpuan kepada 6 perkara, namun masalah orang-orang Rohingya tidak dapat dielakkan. InsyaAllah perkara ini akan kita bawa sebagai agenda daripada negara dan rakyat Malaysia. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Istanbul. Sebelum ini, pendirian sama dibawa Perdana Menteri Dr. Sri Najib Tun Razak ketika pertemuan bersama Presiden Donald Trump. Nada tegas turut berkaitan isu sama disuarakan Menteri Luar Dato' Sri Anifah Aman pada Perhimpunan Agung Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Timbalan Perdana Menteri kini berada di Istanbul mengetuai delegasi Malaysia pada sidang kemuncak D8. Beliau yang ditemui isteri Datin Sri Hamid Hashim tiba kira-kira pukul 9 malam waktu tempatan. Pasangan itu disambut Dato' Sri Anifah Aman, Duta Malaysia ke Turki, Dato' Razak Wahab dan Konsul Kehormat Dato' Chief Det Sefer. Timbalan Perdana Menteri akan menyampaikan kenyataan negara pada sidang kemuncak D8 kira-kira pukul 3 petang nanti.